Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Kini. Agong mesti lantik Anwar jadi PM, kata Tommy Thomas. Yang di-Pertuan Agong mesti melantik Pengerusi Pakatan Harapan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri kerana gabungan itu memperoleh kerusi terbanyak dalam PRU, kata Tommy Thomas. Bekas peguam negara itu berhujah berdasarkan keputusan pilihan raya United Kingdom 1974 yang turut menyaksikan keadaan parlimen tergantung. Katanya Ratu Elizabeth ketika itu mengundang gabungan yang memperoleh undi terbanyak untuk membentuk kerajaan. Justru katanya oleh kerana Malaysia turut menggunakan sistem parlimen Westminster, Anwar patut diberikan peluang untuk menjadi Perdana Menteri. Agong mesti lantik Anwar jadi Perdana Menteri, katanya. PH mendapat 82 daripada 222 kerusi parlimen, diikuti Perikatan Nasional PN dengan 73 kerusi. PN setakat ini mendapat sokongan Blok Borneo untuk mencukupkan bilangan minimum 112 kerusi. BN yang dilihat mempunyai kuasa penentu belum mengumumkan pendiriannya. Bagaimanapun, pemimpin PH dan BN dikatakan mengadakan pertemuan.